Kumpulan Rentas Parti Parlimen Malaysia menggesa kerajaan membenarkan jawatan kuasa pilihan khas parlimen merangka rang undang-undang pendanaan politik seperti mana dilakukan bagi RUU Anti-Lompat. Pengerusi KRPPM mengenai pendanaan politik, Ahmad Fadli Syahari menegaskan bahawa kumpulan itu telah merangka dan mengemukakan RUU persendirian berhubung perkara itu pada 13 Julai. Ahli Parlimen Pasir Mas itu berkata sebaik sahaja PSC dibentuk, ia harus mengambil kira bahagian terbaik daripada RUU itu dan input Jabatan Peguam Negara dalam merangka undang-undang daripada tergesa-gesa membentangkannya pada sidang Dewan Rakyat bermula Oktober ini. Tricia Yoh daripada Sekretariat kepada KRPPM mengenai pendanaan politik mengalu-alukan usaha menteri di Jabatan Perdana Menteri Wan Junaidi Tuanku Jaafar berunding dengan masyarakat sivil dan parti politik dalam merumuskan RUU itu. Yoh yang juga Ketua Pegawai Eksekutif Institut Demokrasi dan Hal Ehwal Ekonomi menyokong gesaan Fadli supaya PSC dibenarkan merangka rang undang-undang itu.